Cara nak talak pinangan jika calon itu tak elok agama untuk anak kita. Adakah dengan buat syarat kena hafal surah tertentu? Tak payah. Tak usah nak mengarut. Kita tidak bersetuju dengan akhlak orang yang meminang anak perempuan kita. Katalah kami tidak bersetuju. Sudah cukup. Tak payah panjang cerita disyaratkan awak kena hafal Quran pula 3 surah. Dia baik lagi hafal 3 surah tak mampu kerah mu lagi. Faham? Padahal dia kaki nombor ekor. Faham? Kalau tak berkenan, jangan kita kona-kona. Faham? Kami tidak bersetuju, minta maaf. Faham? Okey? Bercakap benar. Islam mudah. Jangan buat payah. Okey? Orang yang bila kita minta anak orang untuk dipinang, orang tidak setuju. Jangan marah. Ni cari tok bomoh pula. Macam-macam penyakit ni. Tak? Bukan anak dia seorang, puang ramai lagi tu. Hak jeli, hak gua musai. Nah, hak tanah merah. Hak kedal lalak. Nah.